Speaker. Saya sebenarnya dah dengar lah Daripada perbasan-perbasan parti-parti Daripada sebelah sana Khasnya sahabat saya tak ada di sini Yang bermuat daripada Kubang Krian eh. Dia saya tengok nak jadi ahli, Nak jadi ahli menteri besar Johor Agaknya saya tak tahulah mungkin tu cita-cita beliau tu tak apalah orang ada hak pada cita-cita eh. Tapi yang bermuat kepada speaker Saya nak tekan di sini lah saya telah banyak kali menerangkan antara isu-isu yang mereka bawa ni Lebih kepada isu mengatakan bahawa Bila bercakap tentang projek ini akan menepikan perkampungan-perkampungan Menepikan hak-hak orang kampung Menepikan nelayan dan sebagainya Sebenarnya Mbak Timbalan Speaker Kawasan ini saya nak timbulkan satu isu yang bagi saya tak dijawab lah Mungkin menteri yang bertanggungjawab eh, Uh, yang juga mempengusikan JPDC jo, uh, Johor Petroleum Development Corporation dipengusikan oleh dua individu iaitu yang Bom, Yamat Bommat Johor dan juga yang Bommat Dato' Idris Jalal uh, Menteri di Jabatan Perdana Menteri eh sebenarnya yang Bommat di balas speaker eh kalau kita tengok sejarah di kawasan uh, kawasan pengairan Pulurah eh, ni memang dilihat sebagai satu uh, kawasan yang memang lalu lalangnya eh, kapal-kapal dagang asing ya eh dan kapal-kapal ini adalah kapal-kapal yang lalu di persekitaran pengairan khas di dalam projek Rapid ini lah sebagian daripada kapal-kapal yang lalu daripada Selat Melaka ke Singapura sebagai laluan pilihan dalaman perjalanan mereka dari Lautan Hindi ke Laut Cina Selatan. Dan kalau kita tengok dalam angkarannya tiap-tiap tahun lebih kurang 50,000 kapal-kapal dagang asinglah yang akan lalu dalam kawasan ini. Dan kalau kita tengoklah kapal-kapal dagang ini yang dia lalu dihalunya dalam satu pengairan ini yang mana kita tengok pengairan ini saya banyak kali sebut dalam dalam Dewan Parlimen ni ya eh, di mana kawasan pengairan kita ni diguna sebagai kawasan pengairan untuk meletak kapal-kapal dagang ini sebabnya mereka bila masuk ke, ke Singapura dia kena membersihkan kapal dan kadang-kadang banyak aktiviti-aktiviti yang tidak sah berlaku atas kapal-kapal dagang tersebut dan kapal-kapal dagang ini yang berlabuh dalam negara kita kadang-kadang kita berhugi besar disebabkan oleh apa yang berlaku dalam aktiviti-aktiviti ini yang tidak ada kawalan ha, Itu sebabnya kalau kita tengoklah kawasan yang adanya pengairan yang besar ini Suka tak suka daripada projek rapid yang berlaku ni Selaku ahli parlimen pengerang Kita kena menerima eh, Saya dah beritahu pada masyarakat Dan saya nak beritahu pada sahabat-sahabat yang sedemikian Bahawa kalau kita tengok dalam kawasan ini Memang suka tak suka pengairan yang begitu dalam ini Yang 24 meter ni antara pengairan yang paling dalam Dalam sekitar perjalanan di belah selatan ni Yang mana satu per tiga daripada kapal-kapal dagang yang lalu-lalang Dalam pengairan kita ni dia bawa ha, minyak dengan gas ha, Pengairan ni daripada negeri China, dia pergi ke Timur Tengah Kemudian dia pergi ke Rusia dan segala-galanya berlalu Jadi apa yang berlaku dalam projek yang berlaku ini Projek rapid ni adalah sebahagian daripada projek 12 projek bawah ETP eh? Antara projek di bawah uh, NKRE Dan projek ini kalau kita tengoklah Satu langkah yang proaktif dan begitu strategik Yang Timbalan speaker Sebab ini bukan kalau kita tengok uh, Projek yang mengeluarkan minyak Tetapi lebih sebagai hub darangan uh, Yang mana simpanan Prosesan minyak dan gas Yang akan berlaku dalam kawasan ini Jadi sebenarnya kawasan Parlimen Pergerang ni Sebenarnya dulu adalah kawasan penangkapan ikan saja Dah bertahun-tahun jadi bila yang amat berhormat Perdana Menteri turun ke Parlimen Pengerang pada 13 Mei Untuk mengumumkan kawasan ini dalam projek Petronas Suka tidak suka gambaran pada kawasan ini sudah berubah Dan jadi dalam pengubahan, pengubahan dalam gambaran yang telah berubah dalam kawasan ini Kita akan tengoklah kampung-kampung eh, yang akan dipindahkan eh, Segalanya eh, pada saya dimaklumkan eh, adik ahli Parlimen di Negeri Johor telah dimaklumkan bahawa uh, Johor Petroleum Development Corporation akan memindahkan masyarakat pasar demi terjejas dan kemudian uh, isu pengambilan tanah adanya pampasan yang dibayar dan saya ingin memaklumkan kepada dewan yang uh, mulia ini bahawa setakat ini eh daripada fasa pertama 210 lot dengan 434 pemilik uh, jumlah pampasan yang mereka dapat setakat ini ialah 204.86 juta dan kalau kita tengok Uh, 33 penduduk dah dapat 13.7 juta, 64 penduduk dah dapat 155.96 juta dan 82 penduduk mendapat 35.2 juta. Jadi ini menggambarkan bahawa ada yang mengatakan bahawa kerajaan ada membayar eh pampasan tanah sebanyak RM2.80 adalah tidak benar. Eh? Dan kalau kita tengoklah dalam kawasan ini dalam aspek tanah, kerajaan bukan sahaja bayar pampasan kepada tanah tetapi kepada hasil bumi atas tanah kepada projek contohnya ada perumahan adanya aa, perdagangan atas tanah dan sebagainya ukurannya adalah berlainan nah, ini menggambarkan bahawa mereka-mereka yang telah diserahkan borang H eh kami dimaklumkan bahawa antara yang diserahkan pada fasa pertama tak ada yang memulangkan borang tersebut ada yang terima tanpa syarat dan ada yang terima bersyarat ya. jadi ya. Datuk Dato' saya ingin bertanya rakan berdasar pada beberapa lokasi hak air yang di pengalaman yang hampir sama pertama kita ada kawasan pendastrian uh, di uh, di Kertih Terengganu sudah 30 tahun perkara ini lalu dan sehingga sekarang pembangunan masih diteruskan dan juga di tempat saya di kawasan pendasaran Gebek juga hampir sama uh, kaedah pembangunannya apa yang berlaku di sana dan sekali lagi di penggarang saya nak tanya pandangan pengarah oleh kerana yang ditumpukan sini adalah manfaat kepada penduduk sekitar saya rasa kubang kerian juga menyentuh tentang isu manfaat yang bakal diraih atau didapati oleh penduduk sekitar soal uh, Soal akumulatif development value itu kita tidak pertikaikan Itu boleh dibawa angka dan sebagainya Termasuk juga uh, peruntukan yang kerajaan keluarkan Untuk membangunkan kawasan-kawasan tersebut Itu tidak dipertikaikan Tapi soalnya uh, manfaat yang bakal diterima atau dirasai oleh uh, penduduk sekitar Saya katakan ini berdasarkan kepada dua kawasan yang terdahulu Iaitu Kertih di Terengganu dan Gebeng di Pahak kedua-dua kawasan ini tidak berjaya membuktikan ada satu manfaat besar yang boleh dirasai oleh penduduk sekitar ini patutnya menjadi pertikaian dan menjadi ulasan dan juga permintaan kalau boleh dibawa oleh Dewan untuk membela kelompok yang sepatutnya menjadi uh, golongan yang ditimbang manfaat kepada mereka saya tidak pertikaikan Datuk Betul dari segi skala besar pembangunan Uh, berbentuk hak uh, petroleum dan industri saya tidak ketika tapi saya mohon kepada penerang cuba fokus kepada golongan yang sepatutnya kita kata untuk kita bawa manfaat kepada mereka kerana mereka lebih berhak kerana mereka duduk di situ dan tadi kita penerang dah sebut beberapa kesan kepada mereka itu pengambilan tanah perpindahan pembayaran pampasan dan sebagainya ini adalah aspek yang saya rasa wajib kita tumpukan kerana mereka adalah rakyat kita yang sekali patut kita janji pada mereka untuk kita bela dan beri dia manfaat kita nak janji beri janji pada mereka dan kita juga bertanggungjawab untuk menepati janji saya nak tahu, tahu ulasan penggerak isu ni terima, uh, terima kasih yang membuat Indra Makota eh. Sebenarnya saya cukup terima kasih lah Kalau Indra Makota sendiri mengakui bahawa projek ni Satu projek yang baik bagi negara kita kan, eh, Negara Malaysia dan kita tidak boleh menafikan bahawa inilah kali pertama Syarikat Gagasi Petronas akan melabur sejumlah wang yang begitu besar dalam negara kita Selalunya Petronas ni bila kita bercakap tentang Petronas Budaya mereka banyak berlabur ke luar negara Jadi inilah projek yang pertama yang akan dilaburkan secara besar-besaran di dalam negara kita Memang benar keadaan dengan isu yang disebut tadi Itu sebabnya permulaan langkah dengan adanya satu projek yang besar Sudah tentu dengan pendapatan semula masyarakat di mana saya telah sebut tadi bahawa tuduhan demi tuduhan yang disebut oleh oleh parti-parti pembangkang mengatakan bahawa harga begitu rendah tetapi saya telah merumuskan jawapan yang diberi daripada badan yang bertanggungjawab iaitu JPDC bahawa harganya bersekitaran antara RM2.80 dan setakat ini yang paling tinggi adalah RM8. Ya, kita terima yang dapat pampasan kita terima yang ada duit tapi ialah tahulah orang kita bila dapat duit dia tak beritahu tahu dia dah berjuta-juta duit dalam akaun dia dia mesti tak nak beritahu sebab dia tak naklah orang kacau dan sebagainya berkenaan dengan masa depan saya nak menyatakan dalam fokus utama Yang Amat Berhormat Menteri Kewangan beliau sendiri telah menekankan tentang prospek pada aspek latihan dan di dalam ucapan Yang Amat Berhormat dia telah sebutkan tentang isu institut kemahiran beliau di Bandar Penawar yang begitu besar yang pada hari ini akan diwujudkan satu kerjasama dengan syarikat Petronas supaya anak-anak muda khasnya golongan belia terutama sekali anak-anak yang keluar daripada tingkatan 5 yang tidak mahu teruskan pengajian dalam bidang bidang matriculasi ataupun degree boleh diberikan peluang untuk menjadi pelatih kemahiran dalam bidang minyak dengan gas Petronas sendiri telah memberikan aku janji untuk menyatakan bahawa mereka akan bekerjasama dan akan dilatihkan 300 pelajar selepas 300 pelajar ini insyaAllah beramai lagi pelajar yang akan dipertekankan tetapi mungkin yang saya akan tekan di sini dalam kota ialah penekanan tentang aspek kesabaran disebabkan oleh kerana projek ini satu projek yang begitu baru dalam negara kita. Mungkin keadaan agak kata orang shock treatment Banyak orang akan berkata sebegini dan sebegini Tetapi setahu saya kalau kita tengok Mungkin jawapan daripada menteri-menteri yang relevan Dan juga daripada ucapan yang berhormat Yang berhormat Menteri Kewangan sendiri Telah diwujudkan tentang persediaan kerajaan hari ini contohnya pada generasi muda, generasi belia dalam aspek employability yang graduate dan sebagainya ialah apa yang disebutkan dalam isu institut kemahiran belia yang akan dikerjasamakan dengan syarikat perdagangan minyak iaitu diwujudkan kemahiran bagi belia-belia tempatan ini sebagai ahli parlimen memang saya sendiri telah memperjuangkan daripada dulu bahawa dalam apa-apa bidang sekalipun dalam bidang perniagaan downstream minyak dalam bidang-bidang support services dengan izin dalam bidang minyak dan gas mesti diberikan keutamaan contohnya keutamaan kontrak kepada masyarakat setempat Janganlah pula, ini juga akan menjadi teguran saya Janganlah pula bila perniagaan begitu besar Kemasukan tender daripada negara-negara asing Yang meletakkan orang tempatan sebagai second class citizen Ini kita tidak mahu Saya selaku ahli parlimen pengerang Memang sentiasa menekankan hari demi hari Bahawa keutamaan mesti kepada masyarakat setempat Keutamaan mesti kepada orang tempatan Kerana kalau orang tempatan tidak dapat manfaat Maka secara tidak langsung Sebaik-baiknya kawasan ini bolehlah diterus beri kepada syarikat-syarikat luar Dan insyaAllah saya tengok Alhamdulillah Ucapan yang amat berhormat Menteri Kewangan Telah memberikan secara tidak langsung Satu langkah pertama permulaannya Dengan melatih anak-anak muda hasilnya generasi belia Menjadi pelatih kepada Institut Kemahiran Belia Yang akan memfokus kepada industri minyak dan gas Dan saya dimaklumkan Khusus pada ujung tahun ini akan dimulakan dengan khusus dengan izin, safety dan fire. Maknanya keselamatan dan bidang, bidang kemahiran keselamatan dan sebagainya. InsyaAllah kita akan tengok langkah demi langkah tahun demi tahun bahawa pendekatan akan berubah mengikut kepada kehendak. Uh, izin saya sambung yang buat malam speaker. Berkenaan dengan isu yang disebut dalam alam sekitar Saya telah jawab banyak kali Dia mengatakan tentang isunya Adanya aa, apa ni Kononnya ada ikan dugong dan sebagainya Saya telah mem membahas Dan banyak kali berkata bahawa ini tidak benar Yang berlakunya yang di belakang Iaitu di kawasan Sebana Iaitu kawasan Sungai Lebam dan Sungai Johor aa, Itu adalah banyaknya endangered species dan sebagainya Dalam kawasan laluan kapal dagang Yang sedang berlaku hari ini Sepanjang-panjang dalam kawasan ni yang akan diwujudkan projek ini Memang sentiasa berlalunya kapal-kapal dagang Di mana kalau kita tengok handset saya pada setiap kali Perbahasan yang saya lakukan Setiap kali saya sebut bahawa kapal-kapal dagang Beratur di kawasan pengairan, pengerang Seolah-olah di malam hari macam adanya bandar atas air kapal-kapal dagang inilah sebenarnya dalam proses masuk ke negara Singapura yang bagi saya, berani saya berkata dalam Dewan ini, memberikan satu memberikan negara Singapura menjadi satu ekonomi begitu maju negara Singapura menjadi negara yang begitu kaya, walaupun tidak mempunyai hasil bumi. Singapura tidak ada gas, Singapura tidak ada minyak, Singapura tidak ada biji timah, Singapura tidak ada getah, Singapura tidak adanya kelapa sawit, tetapi mereka berjaya menjadi ekonomi yang begitu tinggi Atas sebab mereka menjadi dengan izin support services kepada industri-industri kapal dagang yang begitu besar. Jadi Singapura menjadi satu penempatan. Dengan projek ini suka tidak suka kawasan Pengerang ini kawasan yang paling dekat kalau kita tengok eh Yang berbuat tema speaker. Kawasan Pengerang ni nak ke Singapura ni boleh lah kata orang bukanlah begitu jauh nak katakan Tambak Johor kat Johor Bahru tu pun boleh dianggap jauh, nak ke Singapura. Tetapi dapat kawasan Pengerang ni nak ke Singapura ni begitu begitu dekat. Yang menyebabkan suka tak suka memang Kita perlu mengambil kesempatan daripada apa yang berlaku Kalau kita tidak mengambil kesempatan Daripada ekonomi ini Selagi itulah kita akan menjadi ekonomi yang menumpang ke negeri Johor Negeri Singapura itu tahu sekali bagi negeri Johor Negeri Johor dengan kejayaan yang berlaku di Iskandar Negeri Johor dengan kejayaan yang berlaku dalam semua pembangunan yang telah distrukturkan oleh Kerajaan Barisan Nasional Saya tidak langsung memberikan ekonomi dan kekayaan kepada masyarakat luar bandar jadi masyarakat luar bandar yang paling hujung di Peta Negeri Johor, masyarakat di luar bandar, kawasan pengerang, dalam kawasan pengairan, kawasan nelayan yang diberikan dia peluang untuk melibatkan diri secara langsung dan tidak langsung bagi saya perlu di kata orang mempunyai pendekatan yang begitu gairah supaya orang-orang luar bandar khasnya dapat mempunyai kapasiti untuk menyambut kepada kejayaan ini. Tetapi yang lebih penting sekali yang memat malas speaker ialah anak-anak Anak-anak muda ni tidak berhijrah di luar daripada kawasan Kalau tidak yang berlaku sekarang ni Anak-anak di kawasan luar bandar Sentiasa duduk di kawasan luar bandar Sebab nak mencari rezeki Mak ayah ditinggalkan keseorangan Kadang-kadang bantuan kita bagi kerajaan Banyak mana lah kita bantu, bagi bantuan Tetapi yang anak-anak kami kasih sayang mak ayah Anak-anak duduk jauh Di kawasan pengerang ini dengan adanya projek ini Saya tidak langsung anak-anak ni boleh bersama ibu bapa Inilah yang kita nak tengok Sebuah keluarga yang bertanggungjawab jadi dengan adanya projek rapid ini Secara tidak langsung sama ada dalam bidang gas ataupun tidak Sama ada dalam bidang support services ataupun tidak Secara tidak langsung perniagaan ini akan menguntungkan rakyat Malaysia secara amnya Dan khasnya kepada anak-anak negeri -anak juga Apakah kita nak menolak pembangunan Disebabkan pilihan raya, disebabkan kononnya kita ni atas perjuangan rakyat Rakyat perjuangan apa? Sedara-sedara bercakap tentang perjuangan bila minyak tumpah di mana sedara-sedara di mana kubang kebangkrian Bila tujuh nelayan ditangkap oleh Kata orang Saya tak boleh nak sebut siapa lah Tujuh orang nelayan telah ditangkap di pengairan pengerang Dibawa lari ke Batam Di manakah kubang kerian Yang turun ke Batam Saya ahli parlimen pengerang Tak ada polis pun Pergi seorang-seorang keluarkan Perjuangan barisan nasional konsisten untuk rakyat Bukan seperti parti pembangkang Perjuangan hanya kepada keadaan Pelayanan dekat Kubang krian bercakap pasal orang penggera Lepas itu ada pula sahabat Kubang krian Menuduh macam-macam Kononnya ada bukti Saya bukanlah suka sangat saman yang berhormat Mana speaker Tapi kalau nak tipu Tipulah cara yang tipu betul Man, eh? Jangan eh, tangkap muat tipu Sebab sedap, sedap cakap main eh, tipu ya? Jangan anggap Kerana kami ahli Parlimen Barisan Nasional Perjuangan kami perjuangan rasuah Jangan anggap kerana kami pemimpin barisan nasional Setiap kali kami berbuka mulut Bukan kami memperjuangkan rakyat Jangankan samakan kami dengan kamu Sebab mungkin kamu sedemikian Kamu menganggap kami ni semua penyangat Kami tidak penyangat Kamu yang penyangat sebenarnya Kalau saya tak cakap yang mematikan balas tiga Tiap-tiap bulan buat himpunan Berapa orang datang Yang datang orang luar Kita cakap orang Singapura datang Dia marah Lepas tu kata kereta pecah Lepas tu kata macam-macam Cat lah, asid lah Ular dalam Dua penggal saya jadi wakil rakyat Tak pernah pula lah orang kawasan saya nak letak ular Tiba-tiba Kona ni hijau ni Kononya lah yang buat di speaker Macam-macam ada Yang saya nak dengar tak dengar lagi tuan-tuan Mana bomo Cakap dah tuan bomo tak ada pula Macam-macam pemimpin pemakang tuan Siap bawa kursi Haa ahli parlimen dijemput Jemput apa Jemput kat mana Pejabat Parlimen pengerak lima Kejabatan UMNO bahagian air tawar lima Tonton adalah surat Saya tak takut Saya jemput dulu bahas tak nak bahas Lepas itu saya jemput Hubungan Kerian bahas tak nak bahas Bila saya tak ada cakap baya-baya Cakap lah Sebab apa? Sebab inilah hati busuk pemangkam Perjuangan bertemahkan janji yang tidak ditepati Tuan-tuan dah menang wakil buah negeri Pulau Pinang dan Selangor Banyak mana yang hebat tuan-tuan buat Tuan-tuan hebat kat Selangor Dengan Pulau Pinang pun sebab Tuan-tuan ni kira kahwin dengan janda berhias Maknanya lah ya, semua dah ada Kereta ada, rumah ada Tuan-tuan masuk je Tak tahu lah lepas tu tuan-tuan buat apa Tapi tuan-tuan mengaku -tuan macam tuan-tuan yang bela Tuan-tuan tak bela Tuan-tuan kahwin janda berhias Tuan-tuan tak faham? Tanya saya lepas ni Tuan-tuan tak, faham? Ini masalah Jangan masuk kawasan Atas perjuangan Mewujudkan fitnah Berjuang atas kebenaran Saya cabar kumang Bahas dengan saya Pasal tanah, saya boleh jawab Pasal alam kita, kita boleh jawab Pasal masa depan, kita boleh jawab Tapi tuan-tuan tak datang Tuan-tuan unilateral Gaduh sebelah tangan Saya nak cakap dayus, tuan-tuan malah Tapi bagi saya, ini bukan perjuangan Biarkan rakyat pengenang tentukan apa yang mereka nak Mereka adalah suara majoriti yang tuan-tuan 3,000 tu Kata 7,000 tempat tu tak besar mana tuan-tuan saya tahu saya ukur pun Macam mana boleh masuk tujuh ribu Janganlah menipu Lepas tu letak orang luar Bagi satu kepala tiga puluh ringgit Lepas tu bagi batu bagi, bagi, bagi makan Lepas tu ambil pas kat kulai, kat sini, kat oh, sana Semua nak rumah. buat ya, Eh, buat tuduhan kalau itu buat eh, Saya tak buat tuduhan, saya cerita apa orang cerita Biar okay, Biar saya sebut, cakap lembab pantai Sebut, pantai, sebut, pantai, sebut pantai, Sebut, pantai, sebut pantai, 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 Sebut, sebut Sebut, sebut Sebut, lain Okay, okay saya capacity. Saya kata tak, tak Yang bukanlah masuk. Jangan macam macam. Jaga. Let me. You can have the floor. Jangan sensitif. Ini saya ni Tak tak lupa. Lupa. Saya tak, cakap. Cakap. tak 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 saya, tak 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 saya tak Saya tak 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 saya tak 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 saya tak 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 saya tak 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 I am not emotional. But to accuse me of being a coward, putting a chair and saying I did not come and you did not invite, you are all the cowards. You are the guy You are all the one lying to the people. Saya oh, malas. Ya ma ya jangan kau ni sakit lucut. Jangan nak marah. Tak boleh. you cannot make allegation macam tu. Jangan kau fitna. Tidak ada atas kebenaran. Alam kita. Tak boleh dengan begini cakap. Hanya tanah. Saya kata dunia lagi macam tu. Masa depan saya dah cerita semua tak nak dengar. Saya bercakap mulu cinta dan berhormat. Jangan yang nak cakap-cakap. Yang lembah pantai saya yang besar. Tak payah segar. Tak besar lembah pantai sibuk Biarlah kubang aku jawab. Lembah pantai tak payah bahas lah. Dah, okey. Lepas tu saya nak cerita pasal ni. Lepas tak kisah Tuan-tuan nak bahas ke apa tu pulang. Tapi masa depan. Saya dah sebut. Kita nak wujudkan Kerajaan bersetuju Saya nak minta menteri yang bertanggungjawab Wujudkan bandar baru Untuk orang muda Bandar baru Felda Terutama sekali Felda adalah agensi yang paling besar Dengan isu tanah Wujudkan 2,000-3,000 eka Bagi perumahan pada anak-anak muda Melalui Prima Melalui SPNB Bagi anak-anak muda perumahan Mana mungkin kalau ada diploma Pinjam rumah boleh beli rumah flat Anak-anak mungkin yang ada degree Masters Kita bagi anak-anak Felda Perumahan dalam bentuk Double story, link house, single story, terrace Ataupun kita cakap rumah banglo Bagi anak-anak dia Yang ada penempatan Bantuan diberi oleh kerajaan Kalau tidak, bila cakap tentang bandar Bandar yang paling dekat ialah bandar penawar Dan bandar penawar ini dibawa ke jorak Tidak mencukupi Tetapi kalau kita tengoklah kepada tanah Felda yang ada dengan penyerahan Felda dalam AGBH dan tanggungjawab dan janji Felda Malaysia nak menjaga isu-isu sosial Felda saya mohon kepada menteri yang bertanggungjawab secepat yang mungkin naikkan bandar baru Felda untuk anak-anak muda supaya menjadi langkah yang sama dengan projek rapid jangan naikkan projek rapid dulu dan menepikan anak-anak muda bagikan perjuangan pembangunan ini serentak supaya anak-anak mereka terutama sekali masyarakat FELDA dalam kawasan parlimen Pengerang sebanyak 70% boleh diberikan keutamaan untuk mereka dapat sama-sama terlibatkan diri secara langsung dan tidak langsung kepada projek Rapid. Itu sebabnya Yang Berhormat Timbalan Speaker saya juga nak menyentuh. Kalau projek Rapid ini akan membawa pekerja-pekerja, kemasukan pekerja yang ramai, saya menekankan di sini keutamaan mesti kepada masyarakat setempat diberikan masyarakat setempat keutamaan first of choice beri mereka hak yang pertama ditawarkan pekerjaan berikan masyarakat setempat hak yang pertama dikawal ditawarkan tempat penjagaan barulah boleh dilihat sebagai satu proses yang begitu adil saya nak menyata di sini kalau projek begitu besar saya memahami kemahiran dalam industri minyak dan gas semi skilled worker dengan izin sebenarnya tidak banyak bagi rakyat Malaysia tetapi kalau tidak ada dia dan terpaksa diambil Ambillah pekerja asing dalam aspek sementara Tetapi bila pekerja asing nak dimasukkan dalam kawasan luar bandar ini Kita mesti menekankan isu-isu sosial Masalah jenayah dan paling penting ialah isu-isu kesihatan Kalau tidak penghijrahan mereka walaupun sementara Dalam isu sosial, dalam isu jenayah, dalam isu kesihatan Mungkin akan menggugat masyarakat-masyarakat setempat jadi harapan saya yang bermak timbalan speaker Walaupun kerajaan negeri yang akan menggerakkan isu rapid ini Tetapi tanggungjawab bersama bagi kerajaan pusat mesti ada dan wajib ada Kita mesti menentukan bahawa kemasukan pekerja-pekerja asing ini Tidak menepikan dan tidak akan mewujudkan masalah Dan kemudiannya yang bermak timbalan speaker Saya juga nak menyentuh ha, berkenaan dengan nelayan-nelayan Saya ucap terima kasih kepada yang amat Menyebut tentang insurans kepada nelayan-nelayan dan saya juga nak menyebut di sini Kalau boleh dengan izin Dalam kawasan saya Kita berikan mereka kompleks nelayan yang sementara Kalau nak tunggu kompleks yang betul di bawah Kementerian Pertanian tu Makan masa lama Wujudkan sementara secepat mungkin 700 orang nelayan ini Mestilah kita bagi mereka tempat yang baru untuk menjadi pelayan Mereka mempunyai pengalaman bertahun-tahun tangkap ikan pakai jaring Sekarang ini kita kena latih dia tangkap ikan atas bot besar Seperti yang berada di Mersih ...supaya mereka mempunyai kepakaran menangkap ikan di laut besar. Itu harapan saya, mereka hey. diberikan bantuan bot, mereka diberikan tempat, mereka diberikan peluang pengajaran... ...supaya mereka tidak ketinggalan dalam perjuangan mereka ataupun pekerjaan mereka sebagai nelayan. Ini penting. Sebab harapan saya ialah bila pemindahan ini berlaku pada bulan 3 bagi 3 kampung... ...kampung Sungai Kapal, kampung Langkabai, kampung Teluk Ompang... ...pemindahan ini fasa yang pertama, harapan saya... Saya tahu mungkin sekolah-sekolah takkan siap pada masa yang sama Anak-anak ni yang nak pergi ke sekolah yang berdekatan Kerajaan mesti sediakan bas percuma Kalau kerajaan tak mampu, minta Petronas sediakan bas percuma bagi anak-anak orang kampung Kemudian Kena. saya minta juga ibu-ibu, ayah-ayah, eh, isu masjid dan sebagainya tu Kita bagikan mereka keselesaan sementara Sebab kalau nak nunggukan bandar baru, projek yang begitu membangun Pemindahan serentak nak bagi dia pergi sekolah sendiri Cek bas diri, duit minyak, duit motor Saya rasa begitu tidak adil Jadi harapan saya sebagai ahli parlimen Arisan Nasional menentukan bahawa Mereka mesti juga diperjuangkan Ada Jadi dalam perjalanan Dah dekat habis ni Dia ada pencelahan Dah habis ya Man Dah habis lah Habis masa. Ini pasal nelayan. Habislah. dah habis macam mana menjelaskan. Jadi di sini yang hormat di mana speaker saya selaku ahli parlimen menyatakan bahawa rakyat pengerang menyokong kepada bajet 2013 dan penentu kepada sokongan rakyat adalah pada pilihan raya ke-13 insyaAllah segala yang baik datang daripada Allah subhanahu wa ta'ala saya parlimen pengerang menyokong bajet 2013 wa bintafi wa lillahi warahmatullahi wabarakatuh